Banjir telah melanda banyak negeri di negara kita sehingga banyak korban yang meninggal dunia. Yang menjadi pertanyaan saya Pak Ustaz, kalau mayat-mayat yang sekian banyak itu Bagaimana cara mengkebumikannya, menanamnya? Cukupkah kita buat satu lubang, kita masukkan ke semuanya, 10 ke, 30 ke, 50 ke jenazah tersebut? Dan bagaimana cara untuk memandikan kalau jenazahnya sudah reput? tubuhnya Allahu akbar Ini pertanyaan memang pertanyaan yang reality berlaku sekarang ini Bukan saja di Malaysia tapi juga di Indonesia Terutama di Aceh dan kawasan-kawasan lainnya. <tuh> Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, kewajiban orang hidup ini terhadap jenazah yang orang yang sudah meninggal dunia ada empat. Pertama mandikan. Sudah mandi, dikafankan, dibalut dengan kain. Sudah dibalut dengan kain atau dikafankan, disalatkan. Namanya salat jenazah. Atau salat ghaib. Jika jenazah tidak berada di depannya. Dan yang keempat, dikebumikan. Dimasukkan dalam tanah. Dalam bumi, Empat perkara itu dinamakan dengan fardu kifayah. Bila dilakukan oleh sebahagian umat Islam, yang lain tidak berdosa. Itu makna fardu kifayah, bukan fardu ain. Namun demikian, andai kata kita temui jenazah di darat ke, dalam sungai ke, di laut ke yang sudah reput. Mandi tetap diwajibkan mandi. Walaupun dengan hanya menjirus. Walaupun tidak dengan digosok-gosok. Namun mandi mandi itu kita kenakan air alirkan air di atas jenazah tersebut walaupun sudah reput kemudian kita bungkus semampu yang kita boleh tak semestinya kita balut sebagaimana kita balut sekian lapis sekian lapis sekian lapis tak pokoknya tertutup dengan kain itu namanya kafan kemudian kita salatkan walaupun dia 10 orang 50 orang buat sekali salat dengan niat salat semua jenazah tak semestinya disalatkan jenazah satu demi satu. Di Masjid Al-Haram, Mekah dan Madinah, kita disuruh atau diminta oleh Bilal atau Muazzin supaya salat. Disebut beberapa orang, salatnya satu saja. Kemudian dikebumikan. Tak semestinya satu lubang itu satu orang. Tak. Ini pernah dilakukan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengkebumian itu sekaligus untuk beberapa jenazah. Ingat Dalam Islam ada ketika ketika tertentu kita dibolehkan oleh Allah Azza wa Jalla melakukan perkara-perkara yang mesti kita lakukan sesuai dengan kemampuan Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat terakhir surah al-baqarah la yukallifullahu nafsan illa usaha Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Ittaqullah mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa saja yang aku suruh buatlah olehmu apa yang kamu termampu. Kesemua iaitu memberi pengajaran Terhadap apa saja yang Allah suruh Termasuk Melaksanakan Kewajiban terhadap jenazah Kita buatlah apa yang termampu Semuanya diterima oleh Allah Azza wa Jalla Allah maha mengetahui Tanya.